Yang saya jemput yang berhormat Taiping dan yang terakhir kemudian yang berhormat Batu Gajah. Sila yang berhormat Taiping, 12 minit. Salam sejahtera dan terima kasih Tuan Yang di-Pertua atas peluang yang diberi kepada Taiping mengambil bahagian dalam pembahasan menjunjung kasih Tita Tuanku semasa membuka penggal kelima Parlimen yang ke-14. Hari ini, 8 hari bulan Mac, merupakan sambutan Hari Wanita Sedunia tahun 2022. Izinkan saya mengambil kesempatan ini merakamkan penghargaan dan penghormatan yang setinggi-tingginya ke atas sumbangan kaum wanita dalam usaha bersama menjalin masyarakat penyayang dan membina kemajuan sedunia. Tuan Yang di-Pertua, ketika dunia memulai dari cabaran pandemik ke tahap pasca COVID-19 yang semakin stabil, perang Rusia-Ukraine telah melumitkan proses pemulihan pasca COVID-19. Banyak masalah sampingan di luar kawalan dan jangkaan akan timbul ketika negara kita menikmati harga petroleum dan harga sawit yang melambung tinggi. Rancangan yang menyeluruh harus disediakan demi menghadapi gelombang peningkatan kos barangan sedunia yang bakal mengancam kehidupan harian seluruh rakyat Malaysia dan juga daya saing barangan buatan Malaysia di pasaran dunia sekiranya perang Rusia-Ukraine berlarutan. Tuan Yang di-Pertua, kerajaan halus lebih peka dan proaktif dalam usaha memastikan keseimbangan antara permintaan dan bekaran untuk mengawal kestabilan harga barangan keperluan harian di pasar, di pasaran demi kesejahteraan rakyat kita yang dikasihi. Sukacita saya ulangi dan menyokong carangan Yang Berhormat Bagan untuk menyediakan dana sebanyak ringgit Malaysia 3 bilion yang diperolehi daripada cukai makmur untuk menstabilkan harga barangan demi kesejahteraan rakyat dan menggunakan dan pada masa yang sama mengurangkan kesan kenaikan harga. Tuan Yang di-Pertua, ketika masyarakat bertungkus lumus menangani cabaran peningkatan kos kehidupan yang semakin membebankan, apakah peranan yang dimain oleh parti-parti politik yang kononnya berlawan demi bangsa dan negara, benar-benar menguntungkan rakyat dan negara? Bermula dengan pilihan raya negeri Melaka dan diikuti Johor ketika ini, rakyat hari ini halus pandai dan berani menilai semula sama ada cara permainan politik ini bertanggungjawab terhadap bangsa dan negara. Tuan Yang di-Pertua, pada pendapat Taiping, demi mengatasi permainan politik yang tidak sihat, membazir wang dan membebankan rakyat, tibalah masanya untuk mengkaji dan memperkenalkan kaedah untuk menetapkan tarikh pilihan raya akan datang sebaik sahaja tamat pilihan raya kali ini demi kestabilan politik yang sebenar. Tuan Yang di-Pertua, kedudukan Malaysia dalam indeks persepsi rasuah telah jatuh untuk 3 tahun berturut-turut setelah langkah Sheraton pada awal tahun 2020. Indeks yang dikeluarkan Transparency International terus jatuh ke tangga 62 pada 2021 daripada keseluruhan 180 negara berbanding tangga 57 pada 2020 dan 51 pada 2019. Dengan kata lain, kedudukan Malaysia telah jatuh 11 tangga dalam masa 2 tahun ketika kita mengalami ancaman pandemik COVID-19. Untuk 2 tahun yang lalu, sering kita dengar hampir semua penunjuk pertumbuhan ekonomi negara terjejas akibat pandemik COVID-19 yang menanda negara kita. Tetapi
aktiviti rasuah tetap tidak berkurangan, malah berleluasa semula sejak lampasan kuasa langkah Sheraton. Tuan Yang di-Pertua, Malaysia berada di tangga 61 dalam indeks persepsi rasuah pada 2018 berbanding kedudukan 62 pada 2017. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, selepas 22 bulan Pakatan Harapan melajui Kerajaan Persekutuan di Putrajaya, indeks persepsi rasuah 2019 telah menunjukkan pencapaian yang terbaik, iaitu ke-51 daripada 180 buah negara dalam indeks persepsi rasuah. Kesimpulannya, Kerajaan Pakatan Harapan walaupun hanya berkuasa 22 bulan di Putrajaya telah berjaya mengawal masalah rasuah dengan lebih berkesan berbanding Kerajaan Barisan Nasional ataupun Perikatan Nasional. Tuan Yang di-Pertua, tidak dapat dinafikan cabaran utama dalam usaha menangani isu rasuah adalah kurangnya sokongan, komitmen dan kemahuan di kalangan kepimpinan politik untuk melaksanakan kawalan anti rasuah. Masalah ini telah memberi kesan negatif kepada kemampanan dan keberkesanan inisiatif anti rasuah yang dijalankan setakat ini. Tita Tuanku memandang serius tentang isu rasuah yang berlaku. Pada pendapat saya, usaha anti rasuah kerajaan ketika ini adalah amat mengecewakan. Ia terbukti dengan kegagalan dan keenganan serta sikap pasif kerajaan dalam siasatan terhadap nama-nama yang terkenal berkaitan dengan negara kita yang didedahkan dalam Pandora Paper yang menyatakan ratusan pemimpin dunia, ahli politik, hartawan, selebriti termasuk pengedar dadah melupakan antara individu yang terlibat menyembunyikan wang dan pelaburan mereka di selata dunia. Tambahan pula, kebelakangan ini kita sekali lagi dikejutkan dengan kenyataan yang dibuat oleh pengerusi Goldman Sachs Group Incorporate Asia Tenggara, Tim Lesner, dalam prosiding mahkamah berkaitan 1MDB di Amerika Syarikat. Tuan Yang di-Pertua, sistem keadilan menangani jenayah rasuah perlu dilihat secara lebih menyeluruh termasuk penguatkuasaan, pendakwaan dan kehakiman. Seperti yang sedia maklum, ketika isu pemilikan saham membabikan nama Ketua Perseroan Jaya SPIM masih hangat dibincangkan demi memperkasakan Badan Pencegahan Rasuah. Izinkan saya sekali lagi mencadangkan pembaruan undang-undang bagi memastikan naik taraf Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia diletakkan di bawah kawalan terus Parlimen dan bukan badan eksekutif. Tuan Yang di-Pertua, seterusnya saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini ke atas isu kenyataan yang tidak berasas atau lebih tepat lagi dikenali sebagai kenyataan palsu yang dibangkitkan dalam Dewan Yang Mulia ini, yang bukan sahaja memesongkan Dewan dan lebih teruk lagi mengerikan seluruh warga Malaysia yang dikasihi di luar sana. Saya terpanggil untuk membangkitkan tindakan Yang Berhormat Pekan mengambil kesempatan sesi pembahasan menjunjung kasih Tita Tuanku dalam Dewan Yang Mulia ini dengan kenyataan yang amat tidak bertanggungjawab apabila beliau menyebut tiada satu sen pun dana saham, dana awam digunakan untuk membayar hutang 1MDB. Kenyataan Yang Berhormat Pekan terbukti palsu apabila Menteri Kewangan Tengku Jafrul mengesahkan di Dewan Yang Mulia ini pada hari keesokannya bahawa kerajaan sudah mula membayar faedah hutang 1MDB kira-kira ringgit Malaysia 6.5 bilion dan belum membayar prinsipal kerana prinsipal hutang tersebut hanya akan matang mulai tahun 2022 hingga 2039. Jadi dakwaan bahawa
Belum lagi kita bayar prinsipal hutang 1MDB ini adalah tidak berasas, tegas Menteri Kewangan ketika menjawab soalan tambahan Yang Berhormat Bagan pada sesi pertanyaan Menteri di Dewan Yang Mulia ini pada pagi Khamis yang lalu. Tuan Yang di-Pertua, persoalan yang Taiping nak bangkitkan ialah apakah tindakan dan kaedah yang Tuan Yang di-Pertua akan ambil untuk memastikan kenyataan sebegitu yang bukan sahaja akan menjadi bahan ketawa umum, ia bakal menjadi imej, menjejaskan imej Parlimen Malaysia selaku badan perundangan kebangsaan Malaysia tidak akan berulang lagi dalam Dewan Yang Mulia ini, khasnya ketika pembahasan menjunjung kasih Tita Tuanku Yang Dihormati dan Ditaati. Walaupun Yang Berhormat Damansara Terak pun melujuk perkara ini ke jawatan kuasa hak dan kebebasan seperti yang dipentukkan dalam perkara 36-12 peraturan-peraturan mesyuarat Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat, izinkan saya mengingatkan Dewan Yang Mulia ini bahawa kenyataan palsu sebegitu adalah amat serius dan bakal menjejaskan imej Parlimen dan menjadi presiden buruk sekiranya tidak ditangani dengan tegas. Sebaliknya, saya amat duka cita apabila Yang Berhormat Jelutong Yang mengambil inisiatif untuk menegur dan mendedahkan perhubungan Yang Berhormat Pekan dengan peraturan mesyuarat telah diarah keluar dan digantung untuk satu hari. Di mana keadilan sekiranya Dewan Yang Mulia ini selaku institusi perundangan kebangsaan Malaysia yang terunggul turut mengalami ketidaksaksamaan. Taiping merayu kepada semua wakil rakyat yang dihormati agar memandang serius dan mengambil tindakan yang wajar demi mempertahankan kewibawaan Dewan Rakyat di mana kita diberi mandat untuk memperkukuhkannya. Taiping mengakhiri dengan harapan cadangan yang dibangkitkan akan dikaji dan diteliti dengan serius demi kesejahteraan rakyat dan kemajuan negara. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Taiping. Seterusnya saya jemput pembahas terakhir iaitu Yang Berhormat Batu Gajah. Speaker, sebelum itu Speaker, saya minta satu lagi perkara Speaker. Atas isu yang sama yang telah dibangkitkan iaitu kenyataan yang mengelirukan Dewan yang dikeluarkan oleh Yang Berhormat Pekan. Terkini, ini adalah apa yang dilaporkan oleh Malaysia Kini. Yang Berhormat Pekan mengatakan bahawa beliau akan menjawab isu tentang tuduhan mengelirukan Dewan lepas PRN Johor. Bermaksud Yang Berhormat Pekan tidak mahu memberi penjelasan. Ini terang-terang menunjukkan sikap beliau yang menipu di Dewan Yang Mulia ini, dan setelah diberi peluang untuk menjelaskan isu 1MDB, beliau sekarang telah menjelaskan ketika berkempen di Johor, beliau tidak akan memberi penjelasan. Ataupun penjelasan akan diberi selepas PRN Johor. Mungkin terlewat, Timbalan Speaker. Saya tidak akan membenarkan Pekan memperalatkan, mempermainkan Dewan Yang Mulia ini. Dan masih menipu. Teruskan menipu. Saya akan menuntut Pekan diambil tindakan kalau beliau tidak memberi sebarang penjelasan. Timbalan Speaker. Baik, Timbalan Speaker juga bertanggungjawab. Kalau Timbalan Speaker serius tentang isu mengelirukan Dewan, mahu Yang Berhormat yang hadir untuk menggunakan Dewan ini untuk memperbahaskan perkara yang betul, menyatakan kebenaran, saya minta Timbalan Speaker memandang berat perkara ini. Baik, terima kasih. Ya. Jabat Yang di-Pertua akan mengambil tindakan sewajarnya. Baik. Terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Batu Gajah. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Yang di-Pertua kerana memberi peluang kepada Batu Gajah untuk turut